malu malu nih. Oh malu malu. Ini parah aja hadiah nih, ini parah ini. Ini parah rasa ini. Ah iya, masa jadi malu nih aja. Tata nih. Tata. Kelaran pergi kapan dia? Antara mana kah lalai? Antara apa mulu ada? Mulu ini tu tak kahit ni. Jadi malu ni aje. Tata ni tu. Tata. Tanya orang apa pun. Tata. Bagi tata mandi ni betul ni. Bagi tata. Mandi. Hari Itali ke? Kena kau tu. Jangan tu betul ni. Oh. Ayah bawa kau berani main. Tata pun dah jenis orang kau. Ada kereta. Ya, meeti game awalnya. Ya, tu sahni pun ada. Corona sih. Nae nae me. Ya, biking ada dila. Biking ada lah tu awal. Suki lagi buat tu.
Baga malu bitter nih ani. Ani nih ani. Malu apa kok kepin nih? Wadah kapu malu nggak hampir dikem bitter itu sama. Baga malu itu bitter. Malu nih ani kapan nih?